Hai kawan-kawan, video ini hanya nak tunjukkan cara macam mana set masa kat ini TT-51 AI TimeTera face attendance. Sangat senang, tekan touchscreen screen, pergi menu, okay. Lepas tu tekan system, lepas tu pergi time option, lepas tu you boleh tukar time format, date format. Okay, time format sini 12 jam atau 12 jam, dan masa. So masa you boleh tambah atau tolak. Lepas tu tekan OK. Ini tarikh, ini waktu. Lepas tu tekan OK. Okay, so in that format lah. Yang DST boleh yes or no. Biasa kat Malaysia ada dan no lah. Daylight saving time kat Malaysia tak applicable lah. So itu saja video yang cara macam mana set masa kat TimeTera TT-51 AI. Jika sukakan video ini, bagi satu like, dan jangan lupa subscribe kan Equest Attendance Marketing Channel. Dan terima kasih menonton.